yang samar, yang halus. Ha, jadi di sini ada disebutkan perkataan yang mungkin kita tak biasa, iaitu perkataan tajri. Tajri dari bahasa Arab. Tajri itu maknanya semata-mata melulu untuk ibadat sahaja. Ha, itu maknanya tajri. Maknanya orang ini tak mau bekerja, tak mau mencari rezeki, tak mau itu, tak mau ini. Eh, kau nak buat apa? Aku nak ibadat saja pada Allah Ta'ala. Jadi orang yang seperti ini dia dinamakan tajrib. Dan di sini disebutkan iaitu padahal Allah masih menempatkan kau pada golongan orang-orang yang harus berusaha sedangkan dia ada tanggungjawab, ada keluarga, ada anak, ada rumah tangga, patutnya dia bekerja, patutnya dia berusaha mencari rezeki, mencari nafkah, tapi ditinggalkan semua itu semata-mata kerana nak mendekatkan diri kepada Allah nak menjadi hamba yang beribadat sepenuhnya kepada Allah. Apa kata tuan mengarang kita? Maka kata Imam Ibn Atta'illah, itu adalah merupakan daripada nafsu syahwat kamu yang tersembunyi. Maknanya itu bukan kerana Allah. Itu kerana nafsu kamu tu. Ha, nampak tuan-tuan? Padahal dia tu nak ibadat pada Allah. Tapi nak ibadat pada Allah tu dalam keadaan yang kau berkewajipan untuk berusaha mencari rezeki untuk anak isteri keluarga semua kau ada tanggungjawab tapi kau tinggalkan tu maka kau itu sebenarnya mengikut nafsu saja. Nah, inilah dia tuan-tuan antara keadaan setengah-setengah orang yang kononnya nak mendekatkan diri pada Allah tapi dia telah meninggalkan kewajipan dia. Jadi dalam perkataan tajrid, tajrid itu maknanya yang meluluskan ataupun menentukan dirinya khusus untuk Allah Ta'ala. Alim-alim ulama ada membicarakan, dia terbagi kepada tiga bahagian. Tiga bahagian itu macam mana? Tajrid yang zahir, zahir dia tu, Masya Allah, dia tak kerja. Buat apa? Semayang saja, zikir saja, baca Quran saja, beramal saja, puasa setiap hari. Masya Allah, Nah, itu zahir tapi batinnya tidak seperti itu. Kenapa pula batin tak seperti itu? Kerana zahirnya dia beribadat. Batin dia kata, eh tak ada orang ke nak datang nak jumpa aku ke? Tak ada orang nak minta air jampi ke? Tak ada orang ke nak bagi aku hadiah ke? Eh mana orang ni masuk masjid pulang masjid tak tengok ke aku duduk ke tepi masjid ni? Duduk pegang tasbih. Hati dia tu masih bersangkut dengan manusia. Hatinya masih bersangkut dengan dunia. Zahir saja dia tak bersangkut dengan dunia. Zahir saja dia itu beramal. Eh, ya, orang ini namanya penipu. Dia bukan dia beribadat kepada Allah. Tapi dia mengikut nafsu. Itu satu golongan. Golongan yang kedua, tajrik batin. Tajrik batin itu apa? Zahirnya dia bekerja. Zahirnya dia mencari rezeki seperti orang biasa. Tapi hati dia tak bergantung pada manusia. Hati dia bergantung kepada Allah Ta'ala. Hati dia senantiasa ingat Allah Ta'ala. Itulah yang Allah Ta'ala puji kepada mereka dalam ayatnya. Rijalul la tijaratu wala zikr. Tijaratu wala Lelaki-lelaki yang tidak dilalaikan Dengan perniagaannya Dengan permainannya Daripada mengingati Allah Wa iqamis salat wa ita izaka dan mendirikan semahyang dan mengeluarkan zakat. Zahirnya dia berjaya bekerja. Zahirnya dia berniaga. Zahirnya dia itu sama seperti manusia biasa. Tapi hati dia tak lalai daripada ingat Allah. Hati dia ingat, eh, bila waktu semayang ni, eh, dia dekat masuk zuhur lah, eh, dah dekat masuk, eh, masuk asar lah, eh, aku dah masuk zuhur ni, tak semayang lagi. Hati dia ingat kepada semayang. Hati dia ingat kepada Allah. Hati dia ingat untuk baca Quran. Orang ini dipuji Allah. Zahirnya, dia seperti manusia. Alah, dia itu biasalah meniaga je. Alah, dia itu kerja makan gaji. Tapi hati dia dengan Allah. Bergantung kepada Allah. Itu namanya tajrib batin. Dan ada pula yang mengandungi kedua-dua tajrib. Tajrib zahir. Memang dia pun tak ada urusan dunia. Tajrib batin. Hati dia pun bersangkut kepada Allah Ta'ala. Seumpama para wali-wali Allah Wali-wali Allah Setengah-setengah wali Allah Memang kita nampak dia tak ada kerja apa pun Tetapi walaupun tak ada kerja Dia kerja dengan Allah Ta'ala Ibadat dia kepada Allah Dan tak sedikit pun dia bimbang tentang rezeki dia Tak sikap pun bimbang tentang kehidupan dia Kenapa? Kerana dia tahu Allah Ta'ala telah meletakkan jaminan Pada diri dia Tapi itu siapa? Orang yang sudah sampai darjat makam para wali-wali Allah jadi kita ni maaf-maaf tuan-tuan Sebab tu kata tuan pengarang kita ni nak pesan kepada kita Kalau kamu ini masih lembut di tanggungjawab kamu ini masih mempunyai pekerjaan kewajipan untuk memenuhinya untuk kamu berikan kepada anak isteri keluarga dan kamu ini kalau sekiranya beribadat sepenuh masa maka kamu sudah mengabaikan kewajipan kamu kamu ni sebenarnya bukannya beribadat ini nafsu kamu kenapa kerana kamu sebenarnya pemalas, tak mau kerja. Sebenarnya kamu ni berangan-angan kono nak jadi wali. Semoga-moga kamu berdapat karamah, benda-benda pelik, ha, beresih datang bergolik depan mata. Jadi ini sebenarnya nafsu kamu yang tersembunyi. Tersembunyi. Orang tengok Zahir, wah ini ahli Tapi sebenarnya ibadat tu ibadat nafsu. Maaf tuan, tuan, Jadi perkataan Imam Ibn Atta'illah ni, dia bukan nak mengenunding jari pada sesiapa. Ha, ah, dia tu kena, dia tu kena jangan tuan-tuan. Kita belajar tasawuf ni selalu kita menunjuk jari tu ke mana? Kepada diri kita. Ini aku lagi. Ini, ini aku lagi. Supaya kita tak buruk sangka pada orang, supaya kita memperbaiki diri kita, supaya jangan kita melakukan sesuatu pada zahirnya ibadat tapi hakikatnya ialah nafsu kita. Nauzubillah min zalik. Sebaliknya, keinginanmu untuk berusaha untuk kasab, kasab tu besar bahasa Arab Untuk berusaha lah Padahal Allah Ta'ala telah menempatkan dirimu Pada golongan orang yang melulu ibadat Mana orang yang tajri Tanpa kasab, tanpa usaha Maka keinginan yang demikian Berarti menurun dari semangat Dan tingkat yang tinggi nah, Ini sebaliknya pula Orang yang Allah Ta'ala telah angkat Dia punya kedudukan dia Allah taala telah beri dia masa untuk dia dapat penuhkan masa dengan ibadat. Alhamdulillah. Rezeki dia pun tak ada masalah. Alhamdulillah datang rezekinya, datang kemurahan Allah taala pada dia. Tapi maaf kata dia tamak. Eh, tak cukup ah. Ha? Orang tu rumah besar, aku rumah ni pondok aja. Eh, dia tu kereta besar, aku ni kereta buruk aja. Dia rasa tak puas dengan apa yang dia ada. Dia pun menceburkan diri dengan pekerjaan dunia Padahal apa yang Allah dah beri itu Mencukupi keperluan dia Dan tetapi kerana keinginan dia Untuk dapat lebih daripada apa yang dia sudah ada Itulah namanya nafsu yang mana Telah menjatuhkan dia Daripada tempat yang tinggi Kepada tempat yang rendah Jadi kedua-dua itu adalah silap dan salah Siapa yang Allah Ta'ala telah letakkan dia darjatnya orang yang bekerja teruskan kerjanya tapi ibadat taat syariat Allah jalan siapa yang Allah Taala telah letakkan dia di tempat tajrid, di mana dia telah diberikan kemudahan kelapangan rezekinya sudah cukup ada dan dia sudah berada di tempat yang ahli ibadat teruskan dengan amal ibadat dia itulah ibaratnya maka jangan kita membuat keputusan dengan nafsu kita kita sangka kita nak mendekatkan diri pada Allah tapi sebenarnya ada nafsu yang tersembunyi di sebalik niat kita yang untuk ibadat pada Allah. Sebab kewajipan seseorang hamba menyerah kepada apa yang dipilihkan oleh majikannya. Lebih-lebih apabila majikan itu ialah Allah yang mengetahui benar-benar apa yang menguntungkan baginya dan apa yang menyusahkannya. Kita ni pekerja Majikan kita letak kat mana Eh kau jadi tempat tu Dua depan sini Kau pergi hantar barang ni Eh kau pergi buat urusan ni Apa yang disuruh oleh majikan kita Kita jalankan Sebab kita tahu Kita pekerja Dia majikan Apalagi kalau kita mengetahui Majikan kita ialah Allah Dialah Tuhan Kita hamba Apa yang Allah letakkan kita Yes Aku terima ya Allah Aku syukur padamu ya Allah Aku reza ya Allah Allah letakkan kepada yang kita Kepada urusan perubatan Silakan dengan urusan perubatan Allah letakkan kepada yang kita Untuk kita berniaga Silakan yang berniaga Allah berikan kepada yang kita Untuk kita menjadi pemandu Silakan jadi pemandu Ini semua sudah ditetapkan oleh Allah Ta'ala Tapi kita rasa tak puas Aku nak terus pada Allah. Aku tak mau buat kerja ni. Aku tak mau kerja. Jadi kita sudah menyalahi apa yang Allah Ta'ala tentukan. Jadi ini namanya hamba yang derhaka kepada Allah. Ha, nampak tuan-tuan ya? ha, jadi sebab tu di sini kita bersyukurlah pada Allah. Apa kau ni kerja macam ni je? Alhamdulillah. Inilah kepandaian aku. Inilah kebolehan aku. Yang Allah Ta'ala telah beri. Sekadar inilah aku jalankan kerja. Macam rezeki buat sementara hidup ini besok mati pun semua tapi tinggal ya lebih-lebih apabila majikan itu Allah yang mengetahui benar-benar apa yang menguntungkan baginya dan yang menyusahkan jadi Allah Taala ni dia maha mengetahui kalau hamba ini dipandai dalam satu bahagian umpamalah dia pandai dalam kerja pejabat tapi kalau dia letakkan dalam urusan perniagaan nanti akan rugi nanti nanti dia akan menanggung kerugian dan jadi bankrupt dan kalau dia pandai berniaga, kemudian diletakkan dalam urusan menjadi kita pentadbir-pentadbir, eh, ini rosak negara ni. Dia bukan pandai bertadbir, dia boleh pandai berniaga saja. Jadi Allah tu lebih mengetahui dengan keadaan diri kita. Jadi kita jangan rasa hina. Jangan rasa rendah dengan apa yang Allah Ta'ala dah tentukan untuk kita. Ya Allah, ada orang kerja hebat-hebat. Aku ni kerja macam ini saja. Ah, malu aku. Jangan. Kenapa? Sebab ini yang Allah Ta'ala tentukan. Rezeki kau datang pada kau melalui kerja yang kau lakukan. Yang Allah telah tentukan untuk kau. Jadi macam itulah kita reza dengan ketentuan Allah Ta'ala. Dan tanda bahawa Allah menempatkan dirimu dalam golongan orang yang harus berusaha. Apabila terasa ringan bagimu sehingga tidak menyebabkan tertinggalnya sesuatu kewajipan dalam agamamu juga menyebabkan kau tidak tamak dan rakus terhadap hak orang lain. Dia ada tanda juga. Tandanya Allah Ta'ala menetapkan kau dengan urusan pekerjaan dunia kau. Apa tandanya Ustaz? Tandanya kita dapat jalankan kerja kita dengan baik. Kita tidak menyusahkan orang. Dan kita dapat menjalankan pula kewajipan agama. Sembahyang kita tak tinggal kita dapat berpuasa, dapat pula kita datang belajar kelas agama. Alhamdulillah, nak apa lagi? Yang kewajipan kita untuk dia rezeki pun sudah ada dan kewajipan kita kepada Allah pun dapat laksana. Syukur alhamdulillah. Maaf, maaf kata, oh dia dapat kerja, tapi kerja dia tu susah nak semayang. Kau dia dapat kerja, tapi datang kelas agama pun susah nak datang kelas agama. Tak dapat datang ustaz kerjalah. Kalau macam tu, Carilah kerja yang dapat kau datang ke kelas agama Dan carilah kerja yang dapatkan semayang dengan baik Walaupun kita kata sekadar lima waktu yang fardu Tapi dapat mengerjakan pada waktunya Tidaklah sampai kaldak-kaldak Sampai kita balik rumah baru nak semayang nah, Jadi kita lihat kepada apa pekerjaan kita lakukan Kalau kerja kita sudah memang bagus Dah dapat rezeki Kemudian memang rezeki, dapat masa yang untuk ketik badan Dapat datang belajar Dan tak ada pula kita kekurangan Memanglah kurang kita ni gaji Orang lain gaji RM10,000 Aku gaji hanya RM2,000 saja Tapi cukup untuk makan minum anak isteri keluarga kita Sudah syukur Alhamdulillah Itulah ketentuan Allah untuk kamu Dan kamu bersyukur kepada Allah SWT Itulah yang dipesankan oleh Tuan-tuan guru kita ini Dan tanda bahawa Allah Taala menuduhkan dirimu dalam golongan hamba Yang tidak berusaha Iaitu tidak berkasar Apabila Tuhan memudahkan bagimu keperluan hidup dari jalan yang tidak disangka Kemudian jiwamu tetap tenang ketika terjadi kekurangan Kerana tetap ingat dan bersandar kepada Tuhan Dan tidak berubah dalam menunaikan kewajipan-kewajipan Tandanya orang tu Allah Ta'ala pilih untuk duduk dalam makam darjat tajrib Makam darjat orang yang hanya ibadat pada Allah tidak ada urusan dunia bagi dia Apa tandanya? Tandanya hidupnya dalam keadaan aman Dan rezekinya pun makmur Tak ada apa yang perlu dicari lagi eh, Ibarat kata kita maaf kata umur pun Sudah 65 Anak-anak pun kata bapak Tak payahlah bapak nak kerja lagi susah-susah Bapak pun dah tua dah Cukup lah dia siapa dapat tu Ini anak-anak pun ada 3-4 orang Kita akan bantu bapak apa-apa lagi dah susah lagi dah umur pun dah lanjut dah anak-anak pun dah kata nanti mereka sokong rumah pun dah habis bayar tak ada apa lagi kita nak tak ada nak hutang-hutang sana sini lagi jadi tu pada ibadat dapat semayang tahajud dapat semayang duha Dulu masa bekerja, nak semen tuha pun susah nak dapat. Dulu masa bekerja, nak semen tahajud pun terkejut saja. Susah nak bangun tahajud. Penat, letih kerja. Ni sekarang anak-anak pun kata, Bapak tak payahlah susah-susah lagi. Bapak pun dah berumur dah. Sudahlah Bapak tumpu pada ibadat. Alhamdulillah. Dan dia pun tak ada rasa susah. Dan apabila sekiranya pada sesuatu masa kekurangan duit dia atau kekurangan ekonomi dia, dia pun tak rasa gusar. Dia tenang. Kenapa? Sebab dia tahu semua itu datang daripada Allah dan dia menyerahkan diri dia kepada Allah. Itu maknanya orang ini memang Allah pilih untuk duduk makam tajrih. Untuk duduk di dalam peringkat orang yang menyerah sepenuhnya ibadatnya kepada Allah Ta'ala. Jadi di sini kita bukan boleh buat-buat. Oh, aku nak ibadat saja kepada Allah Ta'ala. Eh nanti dulu Kau ada tanggungjawab Anak isteri kau siapa nak bagi makan Oh tawakal ala Allah Eh mana boleh macam tu Nabi kita pun bekerja juga Berusaha Saya nak bakar Saya nak umar pun bekerja juga Dan begitu juga Sama sahabat-sahabat Satu masa saya nak umar an, Dia masuk ke dalam masjid Dia tengok pemuda-pemuda Sedang duduk berzikir Dia pun datang dengan rotan Dia pun halau pemuda-pemuda itu Pergi ke pasar Pergi bekerja Bukan ini caranya yang diajar oleh Nabi kita Kenapa? Sebab kita disuruh ibadat tapi jangan mengabaikan tanggungjawab dan kewajipan kita kepada mereka yang di bawah tanggungan kita. Subhanallah, Tuhan. Islam ni agama yang adil. Bukan agama la rahmania tapi Islam. Kata Nabi, tidak ada ke kita katakan rahmania. Rahmania tu pertapaan. Pertapaan tu apa? Dia tak buat ibadat, tak buat kerja. Hanya bertapa ibadat pada Allah. Tidak ada pertapaan dalam Islam. Itulah ibaratnya. Jadi begitulah dia ajaran Islam kita. Tapi kalau orang yang sudah sampai masanya, Allah Ta'ala nak pilih, seperti para wali-wali Allah, seperti orang yang dah berumur, seperti yang kita contohkan tadi, Alhamdulillah terserah kepada Allah yang menentukan baginya.